Okay, Assalamualaikum. Okay, hari ni kita dekat site kat Kelang. So, customer ni tadi, pagi tadi nak masuk ofis, meter ni tiba-tiba tak ada. Macam ni lah, kosong kan? Okay, so ni abang beli baru ke atau macam ni? Tak, lamunya. Lepas tu pasang. Memang dah pasang lah? Memang, dia apa? Okay, lepas tu abang cabut. Cabut? Lepas tu pasang balik. Pasang balik tak ada benda lah, ha. Kan? So, beli, try beli yang lain. Baru, oh beli baru lah. Beli baru. Meletup. Oh, meletup eh. So, kita nak kena check lah kabel dia ni. Takut kabel fault. Okay. Okay, kita buka dulu daripada meter. Kita terpaksa. So, kita akan mega lah. Tadi TMB, dia dah panggil. Dia suruh customer panggil wireman. So, kita tunggu staff kita buka kabel yang ni. Yang ni pergi ke DB. So, staff kita buka kabel tu dekat DB. Nanti kita mega. Alright. Kita check in voltage tu Check in voltage. Apa ni? Incoming. Okay. Ni. Yeah. Okay, voltage okey lah. Haa, voltage TMB. Tapi customer dia on. Okay, sebelum ni dah pernah terbakar dah ni. Haa ni, neutral. So, TMB dah tukar dah. Neutral punya ni. So, hari ni pula jadi. Asam fuel baru, metuk. Okay. Okay, kita nak mega eh. Kita nak mega. Sebab pengalaman saya, bang. Pernah jadi saya buat ofis macam ni dekat ah. Pasang fuse dia meletup. Memang kuat lah. Okey, antara ni ah kabel yang ni yang nak daripada sini nak pergi ke atas. Ada kabel dia dah fault, kabel dia dah luka lah. Kita tak tahu lah dalam dinding ke ataupun dekat dalam trunking ke. Okey. Tapi yang ni pun pernah tukar dekat eh. Apa ni online ni kan. Tapi dia tengok tu lain lah daripada yang dulu ni. Kan? Okey, tak apa. So kita injek 500. Okey, kalau bacaan mungkin akan stop. Kalau macam ni OL ni, mana kabel ni okey lagi. Okey. Kalau macam ni contohnya dia bawah 1. Ah, di bawah 1.00 ni kan. Shorting tu. Dia ada kabel rosak tu. So kita dah buka dekat dekat DB atas, so tak ada kena mengena dengan DB lah. Okey. Okey. Neutral dengan last. Okey, kabel tu okey gini. Nampak ni. So selamat lah. Alhamdulillah. Okey lah. Okey ni. Mungkin masa abang nak pasang tu, dia bukan, dia meletup, dia sparking. Dia sparking sebab DB atas tu entah tu. Tak tutup. So kalau macam ni kabel cantik lagi nampak ni. So tak perlu keluar, nak keluar modal tinggi lah. Tak keluar nak keluar lagi. Memang tinggi. So biar. Kabel okey je. Okey, cuman. Okey, so saya nak buat continuity. Tengok. Elok lagi tak feel. Okey, touch balik. Dulu. Ni dah rosak. Ni baru apa beli? Baru. Ni baru dia. Baru dah hancur. Ha? Tadi dah kita. Lagi dia cuma ni. Kita dah pasang balik, dah ketatkan semua. Okey, so kita akan tutup balik. Kat DB kita pasang balik. Jadi kita akan beli fuel barulah. Alright. Ready?
So tak ada kena-mengena dengan TV lah. Meletup juga. Okay, sekarang kita cabut lah kabel ni. Atau dah cabut ni eh? Dah. Meletup tak? So kita bypass dulu eh. Bypass dahulu Esok kita ni akan tukar. So TNB suruh kita bypass dulu. Okay, kita bypass pun ikut spek eh. Nampak tu. Kita set bypass. Nanti korang TNB akan datang lah pasang meter baru. Okay, pasang. Yes. Dia ada meletup lagi, dah meletup. Switch off low MCB ya, hujung. Okay, tu ni boleh trip eh. Okay, sampai dia. Ni kan, nombor 2 tu. Yeay, dah ada. Buka tak boleh naik. Ni yang dekat nah. Ya, dah ada pin, nanti TNB akan pasanglah meter. Alright.